Hi YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. Okay, so video pada kali ini bertujuan untuk ini. Okay, video ini. Combat Gel Ball Sports Center. Alright, pada 3 hari bulan September, Sean adalah promote-promotekan sikit Combat Gel Ball Sports Center yang berada di Viva Mall ya. Viva Mall KL. Dan di akhir video tu Sean adalah bagi tahu kepada anda semua kalau nak main secara free di sana, anda kena komen I love combat gel ball ataupun I love combat ke I love combat gel ball ke apa-apa sajalah yang anda rasa, yang saya rasalah hampir sama. So saya akan pilih 10 orang. 10 orang daripada banyak-banyak yang komen di sini. So So cara yang Sean pilih ni memang akan menggunakan seperti giveaway yang lepas lah. Kita akan gunakan YouTube Random Comment Picker. So ini dia YouTube Comment Random Picker. Kita copy dia punya link. Lepas tu kita paste kat sini. Dan kita tengok ada berapa komen lah, unique komen. Ada 145 orang. Okay, so daripada 145 ni saya tak sure lah sama ada anda ni memang saja nak komen ke ataupun ada tak anda komen betul ke. Saya akan pilih 10. 10 daripada banyak-banyak di sini. So kalau anda boleh ataupun kalau saya dah terpilih tu dan memang anda duduk di KL Selangor, so anda bolehlah join kan. Kalau anda duduk di Jawa, takkanlah nak semata-mata nak datang bermain. Kalau anda datang daripada Kelantan ke, daripada Johor ke, itu macam melampau sikit lah. Jauh sangat tu, tak berbaloi lah maksudnya. Kita akan try buat arrangement untuk aktiviti yang lain pula. So kepada sesiapa yang dipilih, kalau anda boleh hadir, nanti anda hadirkan dirilah. Kalau tak boleh, tak apa. Kita pass bagi orang yang duduk berhampiran supaya mereka boleh main. Dan kita ada buat aktiviti lain lah selepas ini. Di setiap negeri ke, mana tahu kan. Alright, so kita tanpa buang masa, kita pilih 10 orang. 10 orang daripada 145. So diharapkan yang dipilih ni bolehlah datang bermain di sana secara free ya. Dan selepas saya pilih ni, saya akan masukkan anda dalam satu grup. Anda contact lah saya, contact lah Sean ya. Lepas tu Sean akan masukkan anda dalam satu grup dan kita akan set lah, tengok hari apa. Biasa kita buat pada weekend lah, so artinya Sabtu dengan Ahad. Tengok Sabtu Ahad yang mana lah. Kalau esok memang tak sempat lah, esok dah Sabtu kan, mungkin minggu depan. Apapun kita masa tu kita akan arrange. Kita tengok siapa yang boleh datang dan majority boleh datang, kita set hari itulah. Alright, kita mulakan sekarang ya. Orang yang pertama. Okay, ambil kertas dulu, kena record. Kena record. Wey, siapa tu? Sekejap lah, belum sempat tengok lagi. Winner Embun8022, I love combat gel ball. Alright, memang dia dah menang lah ni ya. Okey, kejap. Saya cari kertas dulu ya. Okey, yang pertama. Kita tulis dulu lah, nanti terlepas pula. Embun8022. Kalau saya klik macam ni, alright. Dia bawa kita pergi kepada... Oh, ini Embun. Embun8022. Macam mana saya nak cari dia? Embun... Okey, tak apa. Nanti saya akan cari dia punya komen ni.
saya akan suruh Embun ni untuk WhatsApp saya lah. Nanti saya akan bagi komen. Bagi komen kat sini lah. Nanti saya dah cari, saya akan letak nombor phone kat sini. Suruh dia, suruh Embun ni cari saya lah. Alright, kita pergi kepada yang kedua. Okay, yang kedua. Siapa pula yang menang ya? Kalau anda ada blaster, anda bawa lah blaster anda. Kalau anda tak ada, boleh je datang. Okay, Mr. Kim. Mr. Kim, I love combat jabo. Alright, satu lagi. Itu yang kedua. Yang ketiga. Kita buat pula yang ketiga. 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 Siapa dia? Ari Emma. I love combat. Boleh je. Saya bagi je. I love combat ke? I love combat jabo ke? Boleh je. Boleh je. Okay. Kecuali yang pemenang yang dipilih ni, anda tidak dapat hadirkan diri kerana jauh ke apa, anda bagitahulah, kita akan repick ataupun saya pick selepas itu. Terus pick daripada mana-mana komen yang saya rasa sesuai lah. Okay, so ini yang ketiga dan yang keempat. Yang keempat, maybe kita boleh buat competition sikit kot. Maybe lah. Okay, Danish Shanmugam. I love combat jawbo lah. Alright, Danish Shanmugam. Alright, kena tulis dulu lah. Malas nanti nak tengok playback. Okay, lagi. Yang kelima. Kita pilih 10 saja. 10. Hanifuddin Ehem. Sorry ya kalau saya pronounce salah tu, jangan marah ya. Hanifuddin Ehem. Alright, dia memang ada komen lah. I love combat jawball. Thanks Sean memperkenalkan tempat ni. Lepas ni boleh try datang kot. Ha, boleh lah. Try lah, try. Pergilah. Bawa kawan-kawan sekali. Okay, yang keenam. Yang keenam. Okay, Ahmad Ashadullah Shah Azlan Shah. Hui, nama. Glamour panjang. I love combat jawball. Alright. Yang keenam. Ahmad Ashadullah Azlan. Ya. Okey, yang ketujuh, yang ketujuh. Tahniah, tahniah kepada anda yang dipilih ni. Tapi pastikan anda memang berdekatan lah. Kalau jauh tak berbaloi lah nak datang ya. Ikhwan Rahman. Okey, I love combat jabo. Kalau bawa blaster sendiri kena extra K dari segi keselamatan. Perlu sedia maklum tentang risiko bawa blaster walaupun dalam beg dekat tempat awam. Yes. Ini memang anda kalau nak bawa blaster sendiri tu try lah. Sepertinya simpan dalam bekas yang khas ke, ataupun yang paling best letak je lah dalam panggil apa, bag untuk badminton, racket badminton. So tak adalah nampak macam obvious sangat kan, kita kata artinya dia menonjol sangat. Okay, Ekwan, tapi kena jaga-jagalah juga ya, sebab benda ni you tahulah memang sensitif. Memang tak boleh nak bawa pun. Tapi kalau anda sorok-sorok, tak adalah tunjuk-tunjuk tu, masih boleh lagi lah. Okay, ni Bobot K. Bobot K. I love combat jabo. Boleh lah. Ha? Yang ke-8. Bobot. Bobot K. Nama. Cantik. Okay, yang ke-9. Yang ke-9. Last 2. Okay, Mike Po. I love combat jabo. Mike Po. Okay, last one. So daripada 10 yang saya pilih ni, nanti saya akan letak, suruh anda WhatsApp lah saya. Kalau memang anda tak free ataupun memang duduk jauh punya, tak payahlah. Kita bagilah benda lain ke nanti. I love combat jabo. Alright, Riman 88. Ini yang ke-10 ya. Riman 88. Okay. So terima kasih kepada anda semua kerana meluangkan masa lah untuk tengok video yang ni. Lepas tu anda komen di sini. Memang saya tahu ada yang ditulis di sini, artinya komen-komen yang dibuat di sini memang dia kata tak pernah main macam mana, ataupun memang berharap sangat nak main lah. Tapi saya rasa tak sesuai lah kalau saya pilih mengikut komen kan. So kita pakailah YouTube random comment picker ni, lebih fair kan. Okay. So kepada 10-10 pemenang yang ni, nanti saya akan cari message anda satu-satu. Lepas tu saya akan komen di reply ni, saya akan komen. Selepas saya komen, saya akan letakkan nombor phone saya, suruh anda WhatsApp saya. So dalam minggu ni lah, kita try lah buat game ni pada minggu depan.
minggu depan Sabtu lah, artinya 26 hari bulan kot, bersamaan dengan pilihan raya negeri Sabah. Okay, kita try lah. Kalau majoriti memang boleh, kita buat. Kalau majoriti tak boleh, kita tangguhkan ataupun kita tengoklah macam mana ya. Alright, so pastikan anda reply lah kepada message ataupun terus WhatsApp kepada Sean lah kalau anda dipilih antara 10 player ni. Okay, dan kalau anda rasa segan-segan ke, malu-malu ke, bawa lah member anda. So anda memang dapat lah free, main secara free ya. Bawa blaster ke, tak bawa blaster ke, memang main secara free. Kalau kawan anda yang datang tu, kalau bawa blaster sendiri RM29, kalau tak bawa RM59 lah. Ni RM59. Dan gelbow tu saya akan try sediakan secukupnya untuk anda bermain sepanjang hari. Saya try lah sediakan untuk anda ya. Okay, saya rasa video sampai di sini saja. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean daripada Blaster Mania. Bye-bye.